Ekonomi Malaysia ni sebenarnya ada banyaklah dia punya pecahan-pecahan. Antara pecahan yang paling utama adalah sektor pembuatan ataupun manufacturing sector. Dan apabila kita berbicara tentang manufacturing sector ni, data ataupun dikatakan high frequency data tu banyak describe ataupun being described dalam Industrial Production Index IPI. So the most recent data points yang been highlighted in the IPI, we can see that there's a huge jump in IPI for the month of May, 18.2%, 18.2% peningkatan yang saya kira agak orang kata tu agak signifikan sebenarnya dan sangat selari dengan apa yang berlaku dengan peralihan daripada PKP bulan Mac, bulan April dan pada bulan Mei telah bertukar kepada PKPB dan terus dapat lihat peningkatan ekonomi itu secara mendadak. Dan begitu juga dengan penjualan dalam sektor manufacturing ataupun sektor yang berkaitan dengan pembuatan, kita dapat lihat peningkatan yang agak orang kata tu signifikan juga, 19.1% pada bulan Mei yang lalu. Jadi maksudnya bila ekonomi itu beransur-ansur dibuka, berikutan penurunan wabak ini dapat dikekang dan dapatlah kita orang kata tu melihat signs of recovery itu semakin jelaslah ya. Dan begitu juga dengan sektor otomotif. Saya kira ini satu sektor yang agak orang kata tu digemari oleh rakyat Malaysia, terutama apabila kerajaan mengumumkan langkah dalam penjana yang mana sales tax dah dikurangkan 100% lah untuk tempoh sehingga hujung tahun ini bagi model CKD, CBU dan sebagainya. Tetapi angka yang kita ada sekarang ni hanyalah setakat bulan Mei. Itu pun kita dah nampak melonjak daripada 141 unit pada bulan April lalu yang terendah dalam sejarah. Sekarang ni dah mencapai 22,960 unit pada bulan Mei yang lalu. So bayangkan rasanya kalau bulan Jun nanti yang mana program penjana yang mana pengecualian cukai jualan itu telah dilaksanakan, mungkin angka ini akan dijangka lebih baik lagi lah ya. Okey. Berkenaan dengan policy responses ataupun apa yang dikatakan tindakan oleh pihak kerajaan, saya kira pihak Bank Negara Malaysia telah pun orang kata tu sebagai a first line of defence telah menjalankan tugas mereka dengan baik sekali. Dan kita dapat lihat kadar dasar semalaman telah pun diturunkan ke paras 1.75% pada bulan ni seawal bulan ini juga. Dan kita dapat lihat angka ataupun kadar dasar semalaman ini adalah paras yang terendah dalam history. Dan Bank Negara Malaysia tidak keseorangan. Sebenarnya banyak lagi bank-bank pusat pun mengamalkan dasar yang sama. Kalau kita lihat negara maju seperti di Amerika Syarikat, di Eropah, all of them have been a bit extreme lah in terms of dia punya monetary policy response tu sampai ke tahap quantitative easing. Kalau di Jepun mereka mengamalkan apa yang dikatakan yield curve control, basically maksudnya dia nak menjadikan kos pinjaman tu menjadi lebih murah. So dalam hal ini saya rasa itu adalah satu fakta yang amat relevan bagi sektor PKS yang perlu diambil kira lah ya. Begitu juga dengan dasar fiskal. So negara-negara lain pun dah mengamalkan dasar fiskal yang mengembang ataupun dipanggil expansionary fiscal policies. I think this week pun we have seen European Commission pun dah mengumumkan pakej rancangan ekonomi mereka sejumlah 1.8 trilion euro ya. Di Amerika Syarikat, Kongres mereka sedang berbincang untuk menambahkan lagi pakej rancangan dan tidak ketinggalan juga negara kita pun telah mengumumkan beberapa pakej rancangan ekonomi yang berjumlah 295 bilion dan banyak pakej-pakej itu telah pun digunakan terutamanya bagi pakej-pakej yang berkaitan dengan sektor SME ataupun PKS. Okey, dari segi prestasi ekonomi negara, prestasi ekonomi ataupun di dalam sektor PKS ni kalau kita lihat dia punya lonjakan ekonomi itu lebih laju daripada ekonomi negara kita. If you look at the trend yang kita lihat dalam carta yang saya tunjukkan ni, dia punya faktor tu ataupun berapa laju pertumbuhan ekonomi dalam sektor SME ni, faktor dia adalah lebih kurang 1.09, lebih daripada satu mata. Dan kalau kita jangkakan ni, jangkaan daripada pihak Bank Islam sendirilah, kalau ekonomi Malaysia bertumbuh pada kadar 3.5% pada tahun hadapan, sepatutnya ekonomi dalam sektor PKS akan bertumbuh pada kadar 4.5% next year. And kalau
momentum pertumbuhan itu berterusan lagi pada tahun 2022, jangkaan kami lebih kurang 4.7%, maka sektor PKS bakal mengalami pertumbuhan sebanyak 5.8%. Jadi sini adalah satu fakta yang perlu diambil tahu oleh pihak PKS kerana ia melambangkan suatu peluang, ya. Dan bagi isi rumah pula, kita bercakap tentang kos sara hidup dan sebagainya, tapi hakikatnya adalah isi rumah kekal mencatatkan pertumbuhan dalam pembelanjaan mereka. Kalau kita lihat pertumbuhan daripada sudut 22 tahun yang lalu, Malaysia pertumbuhan purata dalam pendapatan isi rumah adalah 5.2%. Setiap grup T20 ke M40 ke B40 ini mencatatkan pertumbuhan. Dan ini bagi saya adalah satu maklumat yang penting bagi sektor PKS kerana apa? Kerana rakyat Malaysia suka berbelanja. Saya banyak kali cakap ataupun berkongsi tentang fakta ini. So melalui kajian kami based on our studies, what we call marginal propensity to consume ataupun kecenderungan rakyat untuk berbelanja di Malaysia ni antara yang tertinggi, almost 60%. So maksudnya every ringgit rise in your income would translate to 60 cents in terms of your spending. So kalau dah tahu rakyat Malaysia ni suka berbelanja, I think what the PKS should do is to what is the value proposition to your customers. I think that's the takeaway from these charts. So I think kalau ekonomi tu continue to record a better growth next year or perhaps end of this year, then I think it's high time for PKS to really to look at their business punya operation and whatnot, which I think other panelists will address it. And then risk taking. This is a chart on FBMKLCI lah. Yes, volatile, tetapi cuba tuan-tuan dan puan-puan tengok over time, since 1980s, trend line dia is actually going up. I'm not saying that we should put all our money in equities. No, that's not my point. My point here is risk has to be considered. We must take risk, but it has to be calculated risk. Okay? And then I think the last point that I want to highlight is that, of course, I think with a sizable amount of fiscal stimulus being enacted by the government and then very swift actions by the central banks, we should expect economic recovery will happen. Of course, this will be contingent upon about the COVID-19 situation. But having said that, competitive business landscape with or without COVID-19 will continue to happen. This is where I think we need more advice, more guidance from other panelists, I suppose, that will help PKS or SME untuk bergerak ke hadapan dengan lebih maju ini. Dan akhir sekali saya nampak Malaysia ini merupakan satu ekonomi yang mempunyai potensi yang sangat-sangat besar. Kita ada young population, we have educated workforce, and most of all, we have a very peaceful country. So with that, I think the background, the stage are there for PKS to thrive. So I think it's just a matter of time how these resources can be harnessed fully. So hopefully pencerahan saya kali ini dapat memberi faedah kepada semua pihak. Okay, sekian, terima kasih.